Kak ni kak we. Pote pak cu. Ado bae. Ni ho baru. Kalau hot cuma pada ngacung bos kali, uba boni bagai kerinti. Sakit pinggir sekali mati, mah dua butuh sekali telek. Kalau sakit orang seni tule beli kabeli lah opa, cepat cepat. Orang puang boleh rasa, pun boleh makan, tak ada menda. Kalau tak percaya, marilah mencoba. Murah-murah puluh riyal gas botol. Dengar cuba sekali, ubah bunyi bagai kerinti. Kena makan kubak berdaftar. Keping kesihatan, TV surat khabar. Suruh beli obat berdaftar. Orang puang boleh rasa, pun boleh makan, tak ada menda. Kalau tak cayo, hai marilah cuba. Murus-murus beli ajas botol. Tu ni daftar ke tak? Daftar apa? Buat khabar.